Hi guys, Assalamualaikum, selamat pagi dan salam sejahtera. My name is Chef Faizal and this is my assistant Alamin. Today saya nak memperkenalkan dua jenis masakan saya. Dua resipi saya. Pertama, kepak ayam madu bersama lada hitam. Dan kedua, grilled salmon with creamy tauco sauce. So, saya combinekan, fusionkan dia. Ada ala apa Malay and the Western. Okay. Menu yang pertama, kepak ayam. Okay. Kepak ayam, satu sudu kecil lada hitam, satu tablespoon sos tiram, satu tablespoon honey, madu, dan dua sudu besar kicap cair. Okay. Sekarang saya nak marinate ayam. Okay. Pertama, kita masukkan kepak ayam dulu. Masukkan sos tiram, kicap cair tadi, pepper, dan akhir sekali madu. Ini bahan-bahan tadi, ini kita gaulkan. Biarkan seketika, perikkan dalam 10 ayam yang telah digaul tadi. Dah lebih 10 minit and then saya akan menyusun ayam. Bakar kepak-kepak ayam ni. Lepas itu, bolehlah kita membakarnya. Sekarang saya akan setting dulu oven untuk preheat. Ini cara untuk saya membakar. Mula steam bake. Suhu air 80, suhu bakar dalam 170. Dan timing dia 4 minit. 4 minit ya. Okey, dah masuk semua. And then jangan lupa prop well ataupun well done, medium rare. Okey. And then kita preheatkan dia. Preheatkan dulu. Tunggu seketika. Lepas habis preheat ni, then kita boleh masuk ke kepak ayam tadi. Apabila bunyi macam phone call, ini tandanya dah masak. So sekarang ni saya nak keluarkan ayam. Okay, siaplah sudah resepi pertama saya, kepak ayam madu. And then kita pergi ke next round, resepi kedua. So menu kedua saya ialah salmon pan grill bersama sos tauco creamy. So bahan-bahan dia, butter satu sudu besar, tauco satu sudu besar, olive oil satu sudu besar, whipping cream dua sudu besar, lemon secukupnya, and then bawang putih 4 biji dan English parsley sebagai garnishing. Dan tak lupa juga sayur-sayuran. Sayur ni bila dia dah grill, dah ada pan, and then kita campur sekali bila masak tu. Masak sama juga dengan menggunakan National iCombi Pro. Senang dan mudah. Very easy. Okay, sekarang saya akan satukan semua bahan-bahan dia. Ikan salmon. Kedua, minyak olive oil, black pepper crunch, garlic, and then lemon. And then sayur-sayuran siap. Ini untuk barang prep. Okey, steam bake, air
kita nak 70. Suhu kepanasan kita nak 184 minit. Oven pun dah berbunyi, time kita nak bakar. Ini ialah first step. Ini step yang pertama setelah masak cinnamon. And then saya nak buat sos ke dalam ni juga, sekali dengan ikan-ikan ni. Maksudnya tak payah nak separate, nak buat apa masak untuk sos tu kali kedua ke, ataupun pakai ini sungguh mudah pakai kombi ni. Sekali jalan ni. Pertama, saya akan letak butter. Cream tadi, pink cream tu. Last, tauco. Dan kita bakar lagi sekali sehingga. Dah siap tadi, bawa keluar ikan ni. Sudah resepi kedua-dua resepi saya ni dengan menggunakan National iCombi Pro. Senang dan mudah teknologi sekarang. So, apa lagi kita try. And then okay, jumpa lagi. Terima kasih.